Warning. This is a joke. Eh bro, kau ni supporter Najib eh? Support dia? Eh taklah tak. Mana aku support dia? Habis, asal kau asyik share benda dia? Kau tak malu ke? Malu? Malu apa bosku? Malu apa kau tanya? Ish, kau ni. Kau tahu tak sekarang? Dia dah famous tau. Sebab korang lah. Asyik share benda dia. Famous? Mestilah bosku famous. Sebab bosku bukan bisa-bisa. Bos kita BBB. Yang penting bos kita ada degree, ada integriti. Hang punya menteri ada? Apa kau cakap ni? Kau tahu tak? Ish, Najib ni pencuri tau. Kalau aku nak cakap pasal integriti, mana Najib ada? Dia ni pencuri. Dia curi benda rakyat. Dia ni pencuri harta rakyat. Pencuri? Memang bos kita pencuri rakyat. Sebab dia curi hati kita. Pencuri hati kita hati. Dah dicuri oleh bosku. Aku ingat dia curi duit rakyat. Yang hebat. Aku ingat dia yang boleh dia curi dipercayai. Yang bagus ringgit untuk negara kita. Sejak bila dia curi hati bosku rakyat? Bosku tak malu. Malu apa? Bosku. Hello guys, I just want to say that this is a joke. Even though this joke is even drier than my lips, but my love life is even drier than both of these. Okay guys, thank you for watching. I just want to say that please don't share it to any parties that will get me in trouble. Thank you for watching, and please do like, share and subscribe, but don't share to people who will get me in trouble. Thank you.